and you walk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Suit new. Suit new. Attitude. Cry. Collapse. Up. Passe. Step. Reach. Down. Turn. Turn. Out. Dig. Front. Open. Step. Reach. And up. Step. Devil pay. Pivot. Turn. Walk. Walk. Knee. Jump. Out. Out. Roll. 2, 3, 4. Cut. In. Triple it. Back. Back. Run around. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Step. Step. Hold. Look. Walk. Walk. Jump. Step. Reach. Back. Back. Triple it. Reach. Reach. Collapse. And up. Shanae. Shanae. Reach. 2, 3, 4. Grab. In. Walk. Walk. Shanae. Turn. Step. And finish.